kelas dalam banyak-banyak bahan yang awak cari, ya, dalam buku skrip awak tu, boleh tak kamu beritahu cikgu apa itu maksud vandalisme? Sekali lagi. Baik, ada sesiapa yang lain yang boleh beri definisi? Apa itu vandalisme? Baik, berikan contoh. Sekali lagi, kuat. Lain? Ada jawapan lain? Contoh-contoh vandalisme. Perbuatan vandalisme. Okey kelas, awak dah siap buku skrip? Dah. Cuba tunjuk. Baiklah, siapa yang sedang buat? First, what are you doing? You're making buku skrip. Buku skrip berkenaan vandalisme. Apa itu vandalisme? Vandalisme. Okay, kelas. Kelas.